Sementara yang lain kita akan tunggu laporan daripada Jabatan Kimia. Untuk makluman, pemandu berkenaan mempunyai 9 saman tertunggak atas berbagai kesalahan trafik sejak daripada 2011 hingga 2015. Dan selain daripada itu, bas yang terlibat juga mempunyai 63 saman di atas kesalahan berbagai kesalahan di bawah Akta Pengangkutan Jalan. Kita masih menunggu laporan daripada Puspakom, Jabatan Kimia dan lain-lain yang untuk bantu kita dalam siasatan.